Okay guys, Nissan X-Trail eh. Saya bagi tahu lokasi dulu. Lokasi dekat Kawin's Wheel, Sdn Bhd, di Johor Bahru. Johor Bahru. So ini ialah spek apa? X-Trail 2.5 spek Impal. 2016 eh, 2016 88,000. So kalau on the road lebih kurang tambah lagi 3,000 4,000 lah. Dengan lampu DRL dia cantik. Datang dengan rim warna hitam, all blackout, ada Impal punya body kit. Boleh nampak Impal body kit dia. Dan rim dia pun Impal juga. Ini rupa rim dia. Sebenarnya dia ialah two tone tau. Tapi warna dia bukan diamond cut, warna dia gelap sikit. So ini pun rim Impal. Dan saiz tayar 235/55R18. So kalau tengok kat tepi, anda dapati bahawa dekat atas tayar dia ada wheel arch, ada cladding warna hitam, highlight warna hitam sampai ke belakang. Dan dia ada roof rail. Roof rail. Di belakang ini rupa belakang dia sangat cantik, sehingga dia ada tambahan Impal punya skirting dekat bawah. Adakah yang ini lampu? Oh bukan, bukan lampu eh. Impal 4 wheel drive ke? Ha, itu yang saya tak tahu. Impal 4 wheel drive. So, jom kita masuk ke dalam kereta, kita tengok. Cantik dia punya finishing, cantik. Ini ialah soft PU. Ini soft PU juga. Hanya di sini ialah kulit. Anda dapat carbon fiber punya apa ni? Print. Ada X-Trail warna merah. Dan seat ialah seat elektrik. Ini pemandangan kopi anda. Melengkung eh. Dia punya dashboard melengkung. Jom kita masuk ke dalam. Eh, duduk dalam kereta ni rendah sikit. Duduk dalam kereta ni rendah. Ini pemandangan kopi anda. Boleh tahan tau kopi dia untuk X-Trail eh. Melengkung, tengok dia punya design. Oh, very nice. Okay, kita test sound system dulu. Well, that's coming up. Okay, itu dia stesen Singapore. Tak boleh banyak sangat, nanti kena copyright. Dia punya radio pun cantik, berwarna-warni. Ini ori eh, set ori. Aha. Dekat display dia, kat tengah dia ada multi-info display. Mileage kereta ni 89,000. Nampak tak? 89,000. Dia punya range boleh pergi 400 lebih. Entah ya ke bukan. Mana dia punya ni? Average speed 8 km ke boleh sampai lah. 400 fuel economy eh. 26 km per 100 per liter. Eh, 26 liter? Mahal lah 26 liter. Okey, boleh tengok ada 4 wheel drive system. Nampak tak? Macam tak clear eh. Macam ni best kit. Aku tengah try ni. No warnings. Bolehlah banyak-banyak barang boleh check. Meter, clock, alarm, unit. Oh, boleh tahan. Boleh tahan. Cantik eh, cantik. Driver assistance, chassis control, trace control. Eh. Boleh tahan ni. Okey, cantik. Dia punya dashboard dekat atas ialah soft PU. Dan sini pun sama. Soft PU. Apakah spek kereta ni? Aku lupa lah. X-Trail 2.5 Impal eh. Tahun 2016. 88,000. Aku dah bagi tahu harga ke?
Aku dementia, boy. Okey, tengok dia ada kabel. Kabel apa ni? Ini kabel dashcam. Oh, dia orang dah cabut dashcam. Okey, kau beli dashcam kau tak payah pasang kabel. Kabel semua dah ada. Kau masuk je dashcam. Ada lampu kat sini. Dekat sini ada sunglass holder. Lampu dia berwarna putih ke kuningan. Sini pun sama. Cantik. Dan seat dia boleh tahan, seat dia memang seat Nissan tak kalah orang ah. Nissan punya interior design tak kalah orang. Honda, Toyota pun boleh kalah tau. Dia punya ni memang sangat-sangat soft. Dia ada 4-wheel drive system. So boleh lawan lah. Ada hill descent. Okay, kalau nak boleh buka. Dan di bawah sini dia ada soket dan ada USB-A satu, ada auxiliary satu. So memang best. Memang best. Jom kita tengok belakang dulu. Okey, belakang ni sama? Oh, tak ada. Yang ni ialah plastik dah. Plastik leather, masih kulit, carbon fiber print, chrome door handles, ada X-ray punya door seal. Tengok begitu luas tempat duduk eh. Yang ini ialah 5+2. Apa maksud 5+2? Saya bukakan. Boleh masuk lagi dua seat kat belakang, nampak? So maka anda boleh bawa 7 orang lah. Yang dua tu, yang +2 tu budak-budak lah. Kalau tak boleh jadi dewasa. Dewasa pun kalau dia bawa 5 kaki 2 boleh. 5 kaki 2 ataupun dia orang yang berkaki pendek. Kalau dia kaki pendek boleh masuk. Okey, duduk, kita duduk lebih tinggi daripada depan eh. So pemandangan anda tengok mata eye level saya. Ini mata saya. Mata saya memandang keluar. Memandang keluar. Saya duduk tinggi. Cantik kan? So kalau saya duduk biasa macam ni tak banyak tempat lah. Ada lima jari lah. Tapi saya kena ke depan. Sebab 5+2 saya kena ke depan lagi. Kena duduk berimpit-impit lah. Tapi apa ni, flexible lah untuk keluarga yang nak pergi jalan-jalan kadang-kadang kan. Masa raya especially. Boleh beli kereta macam ni. 5+2. Yang tu untuk simpan je spare. Siapa tahu ada anak angkat datang. Anak buah siapa-siapa. Boleh masuk kereta jalan-jalan. Balik kampung kan. So dia punya cermin kat belakang ni kecil, tapi memberi cahaya kepada row ketiga lah. So kita tengok boot pula, jom. Okey, tidak besar sangat, tapi boleh masuk 2-3 bag 20 inci lah. Bag yang lembut tak apa, boleh selit-selit eh. Ada lampu. Dan apa yang kat bawah? Oh, tonneau cover dia. Tonneau cover. Kalau seat ni ke bawah, anda ada boot, boleh letak tonneau cover lah. Bagus. Okey. Itu saja untuk X-Trail.